Kan raya ni. Kereta ni, kereta ni. Power ni. Kereta yang buat kalau paling power, satu silinder daripada satu silinder kereta boleh keluarkan paling banyak horsepower, nombor satu Koenigsegg. Man, nombor dua ni kereta ni. Oh, bawah Koenigsegg kereta ni. Satu silinder punya power. Dia kedua. Eh, 3 kilo das kat luar building dah silap pula. Ha, 3 kilometer ke? 3 kilometer bro. Kau kena pakai tu megaphone nak panggil bos kau. Ni saya kata ni. Saya kata ni. Oi, baik saya kata ni. Aku tak suka sangat kata-kata Continental. Buang duit. Apa kata Japan? Harga dia kan. Harga dia macam kat harga dia tak jatuh teruk macam kereta Conti. Oh, whatever. RM300,000 bro. Tak asuk lagi Malaysia. Hoi, music dia pun dah sedap. Jarang Toyota nak buat kereta-kereta macam ni. Jarang. Kereta ni kan, dia akan, kalau dulu kan, contoh kereta yang lama-lama tapi mahal, contoh macam Toyota Starlet, Toyota Supra, kereta-kereta lama tapi harga dia tu mahal. Starlet tak silap aku 100 lebih, 100 ribu lebih. Yang Starlet Turbo apa aku tak ingat lah. Ni bakal menggantikan kereta-kereta lama tu lah. Dia akan, kereta ni kalau ada orang beli, dia simpan kereta tu lama-lama kan, demand dia makin naik, makin naik, makin naik kan. Lepas tu harga dia pun naik sekali. Kalau ada kosong, kawan masuk. Tak ada kawan layan live je. Ha, tengok. Nanti nak tanya, nanti nak tengok. Dia masuk tak? Masa gone tu. Oh ni Dan ni. Tapi tak tahu lah. Takut dia restart PC ke apa. Main game apa hari ni je? Takkan Warzone lagi kot. Aku tak, aku nak main Warzone dengan member tu. Sambil-sambil fikir game apa yang keluar ni. Ni the day before delay tahun depan bro. Ni kita punya game Son of the Forest delay bulan 10. Banyak ni game yang kita nak kita nak main ni kita delay. Yaris GR4 kena tinggal dengan Irish border gitu je dalam rally. Mana Yaris GR tak? Eh, tapi lawa tu, RM300,000 juga tu. RM300,000 juga tu. Ha ni Yaris GR ni. Masuk Malaysia berapa unit je ni? Dia buat 25,000 unit saja. Wih, smart ni. Tapi kawan minat GR ni. Tapi confirm Malaysia tak jual lah. Eh, jual. Jual. Yaris GR pun masuk. Corolla GR. Corolla GR. GR. Baru launch dekat US. Baru launch bulan lepas. Ha, jadi akan ada lah Malaysia. Cuma mungkin tak banyak lah. Tapi memang. Ha ni, Yaris GR ni. Wih, wah. Dia Toyota jarang lah dia buat benda-benda macam ni. Tapi bila dia buat kan. Memang cakap collector item lah. Ni GR Corolla. Lagi lawa pada Yaris GR. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sain. Selamat Hari Raya. Tengok dalam video rally kena tinggal dengan Iris kat Ngona. Jahat molek. Tapi Iris tu. Dia ada version mana eh? Dia ada set, ada buat version rally ke? Iris ke dia ada engine dia lain ke apa benda? Takkan Iris standard kan? Kalau macam kereta ni. Toyota bukan buat untuk memang nak jual sebenarnya. Kalau kau nak tahu, Toyota terpaksa buat 25,000 unit supaya kereta ni boleh masuk dalam rally. Syarat nak masuk kereta tu untuk nak masuk rally, kereta tu kena production car. Untuk dinilai sebagai production car, dia kena ada terjual sebanyak 25,000 unit. Jadi Toyota pun buat 25,000 unit, dia jual. Yang masuk Malaysia habis lah. Yang masuk melalui Toyota yang Recon aku tak tahu lah. Habis lah. Habis lah orang beli. GR Corolla arrive with 1.6 liter 300 horsepower 3 cylinder turbo. 3 cylinder. Tapi 300 horsepower bro. 4 all wheel drives and 6 speed intelligent manual transmission.
Malaysia bawa masuk GR Avanza je. Eh, ni masuk ni. GR Yaris ni. Masuk dekat Toyota. Oh, official. Tapi ada berapa kedai dekat KL lah. Ada dalam dua ke tiga kedai yang jual. Sebab tak banyak unit masuk. Nah, tapi masuk official lah. Bukan masuk recon ke apa lah. Yang ni, Yaris GR ni. GR Yaris. GR Corolla pun masuk aku rasa. Sebab ni baru launch ni. Tengok video ni. First ever GR Corolla. Tahun lepas baru ni. Ni, video ni yang kita tengok tadi ni. Sedap lah music dia bro. Kali lagi. Hoi. Kereta macam ni, eh, kau guna lama pun, harga dia kan, harga second hand value dia kan, tinggi. Dia tak macam kereta Continental. Hoi. Lepas tu atas bumbung dia, dia forge, forge carbon fiber. You're going to get your aluminum clutch, brake, wider than your standard. Oh, wow, bro. In the corners, you're going to have functional air intakes at the top here. Love the Iris Lotus Modi Rally lah. GR tu pun Modi juga untuk rally.